pendidikan yang berkualiti akan menjadikan manusia ini dalam keadaan sejahtera. Di Parlimen Sabah Pernah ada beberapa institusi pengajian tinggi. Yang pertama ialah Politeknik, College Community, Sekolah Berasrama Penuh dan juga Sekolah Menengah dan Sekolah Rendah yang semuanya adalah merangkumi daripada sistem pendidikan daripada Pelan Pendidikan Negara, yang mana dalam Pelan Pendidikan Negara kita nak melahirkan insan yang berkualiti, yang berkualiti dan boleh ke peringkat global. Dan apa yang perlu kita buat sekarang ialah modern insan ataupun human capital ini kita kena bangunkan. Sekiranya human capital ini kita dapat bangunkan dengan keadaan infra yang sungguh lengkap di kawasan Parlimen Sabah Pernah, saya yakin bahawa satu ketika nanti tamadun manusia yang di kawasan luar bandar, saya yakin boleh bersaing dengan kawasan bandar. Selagi diperlukan oleh rakyat, diperlukan oleh kepimpinan di peringkat nasional, InsyaAllah saya akan terus membantu dan memberikan perkhidmatan yang terbaik.